Tanggal 5 Disember 2015 akan menjadi tarikh yang akan diingati seluruh bangsa Johor. Kemangkatan ananda keempat Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, iaitu Tunku Laksamana Johor Tunku Abdul Jalil Iskandar, pada pukul 7.11 minit malam di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru. Almarhum yang dilahirkan pada 5 Julai 1990 merupakan seorang putera raja yang amat disenangi dan dekat dengan rakyat jelata. Jenazah almarhum dimakamkan di Makam Diraja Mahmudiah kira-kira pukul 2.40 petang 6 Disember 2015. Merafak sembah ucapan takziah kepada Sultan Johor Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar dan Permaisuri Johor Raja Zari Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah serta seluruh kerabat diraja Johor atas kemangkatan Tunku Laksamana Johor Yang Amat Mulia Tunku Abdul Jalil Ibni Sultan Ibrahim. Kami wakil daripada Pejabat Parlimen Johor Bahru ingin mengucapkan salam takziah kepada keluarga kerabat diraja Johor atas kemangkatan Almarhum Tengku Abdul Jalil Ibni Sultan Johor. Semoga rohnya dicucuri rahmat. Amin. Al-Fatihah. Saya bagi pihak penduduk Kampung Melayu Majidi merasa amat sedih kita kehilangan seorang putera raja yang disayangi, dihormati oleh rakyat. Jadi bagi pihak penduduk, saya mengucapkan takziah kepada keluarga tuanku, di mana kita bersama-sama bersedihlah kehilangan putera beliau. Saya mewakili UMNO Bahagian Johor Bahru dengan duka citanya mengucapkan salam takziah kepada keluarga kerabat Raja Johor atas kemangkatan almarhum Tengku Abdul Jalil Ibni Sultan Ibrahim. Semoga rohnya dicucuri rahmat. Al-Fatihah. Semoga rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan orang beriman. Ucapan takziah dari kami, warga kerja Surat Trans Production. Al-Fatihah. Usah bertanya mengapa aku mengucap salam terakhir kepadamu karena waktu Yeah.